Officially, nampoli sama lah. Ani, ni milat si ramai dah. Anak aku channel si musim nampoli sama officially lah. Ani, tadi, ngah tadi kongsi ni ye. Tepat ni ya. Nah, lepas si saya ya, cuci. Ngah dah kau masih sebiji, sebiji sebiji ni. Train jinit teh dah, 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 sudah jadi dah. Oh my god, sudah jadi dah. Cuma ye satu lah. Anak tadi jual so deh. Kali kiri jalan mangcik kiri dah. Cina korang kiri mah. Dia, ngadis cuma ada, tanda tamgang kau dah jual sah. Ngadis amgian derga rodu orang ya. Bosi neneng derga dia cuci dengan badis singgi ya. Ngapa ni korang kiri mah? Lihat je sendiri. Ani kita ngan nali so, ni thomu ya. Mau thering ni nali ori, kini saya ya. Amu lihat sahaja ya. Tamu ngala, malish. Ani, tangan mau mugu di. Muka piadi ini, ani ngah cuma ngah lagi lusa tari. My best friend, she's coming down. Oh my god, lihat ni tuh ada. Mau kamera apa ya? Tapi kan mau kita cuci. Hahaha, iya, cuci aja, cuci. Cuci apa? Cuci mau besti aja. Yeah, come on, give me the color today, color Sunday. Yeah, they come to get them. Yeah, chicken, aloo, dal. Mama, they come to get them. Yeah, come on, get them. Oh, chicken, oh, chicken. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah. Don't let her just stand there. Don't let her. 아디 분감수로 아니야 아니 비블라 가려대 값이 우리 다른 예 바자르 오케이 따댕이 가리킬리도 올라나 이바킬리다 내가 지니 통제다 내가 니 지선 킬리오리 안디 가라 가려라고 창마 도록당 지켜 말다 Kasiri, di nangno lah, di sama kasiri. Eh, aningila sini bunga om justru ni kile ini. Ya aku cedera apa sa? Nak kira ini aku cedera. Ani ya deh, ani tak derga dia itu tu naga cawulai dah. Ani di sama dia di sini deh. Ngah eh excited tu lah, first time tak ngalah di nang di lala sa tanggore, first time ni dah. Ani. Tama bulu lu sih, tadi ngal, tadi bulu ni aku ada. Aku bulu lu dah, nanti share deh, naga canggur. Di nado dah, ni cuma dia nado je. Bibi, bibi dah kahat deh. Bibi tonton. Nanti ngal, tadi kahat lah deh. Nanti cuma share lah. Bulu lu share lah deh. Nanti cik cik sengi share, ngal, ngal share tu berdua. Nanti sengi try share. Ani, okay, nanti kahat deh. Di sini, tahu tak? Di di le, tapang bos itu sampai. Oh, tapang aja, mana? Di sini miga yang mana? Miga. Di sini tapang aja. Tapang aja, dah. Di tapang aja. Oh, I'm very excited lah. Ani, sampai kau tu, anda alangi kita tahu. My best friend, mau bela sangi mana? Dah darling. Bukan anda nak. Oh, dia cinta sahaja. Ada dah. Cinta ini. Ini cakap tu kau kecasa. Ani cik tu siapa? Okay, tadi Oh my god. Okay. Dara. Tadi sketch ya. Deh, ni wine bottle ni di dia cuci dah. Tangan tu dia mata. Dia mana? Dia dah. Tangan dia cuci deh. Tada tada. Dah kan cuci ni ya. Ah, pam cungga dalam ni orang ni. Kamu tu ni orang di cinta kita kan sah. Cinta kita dia bagla just junior kiri. My darling, my darling, come. What the? Nanti tiga ini, nanti nak apa ini yo? Ani, yogi ya, si tangguh lah nanti lagi, kena cuba sambil bah. Ani, sebaik kesu, nanti ngan lagi, cikir kali gak yogi, re, ani ngai kedu.
로사 참바 당보기 최전이다 차승도 달링 간대도
كنديدلا دامو كنديد شمتاد مالاني ياد زمالي شمبودا سانغي يومادا زمالي ده شانغو دونديدا دا ده مي سامان يا نيلام تاجون جو ده تاندا شيني شانغو دون دانغي دا يا دا لوسا سيبا تامبولا تشتيلي اندي شوانينغ با ساوسيو تشمبادا يا ناري تشاشو اني Perfect. I'm beautiful now. This. The DC. 我呀，这是的嘞，苍木兰，老师，我来这是的嘞，啊你，苍木兰，没有的，天大猪啊，你那是没有，啊你老师，这是没了没有，这是没了没有，俺这是的嘛，我忙不苍木兰，你他妈你我这是的嘞，苍木兰，当我是的，中国现在哪都对的，知道中国现在哪，哪都么，你中国的的啥的，干了是吧？我你干，他啥没做？ Oh,
ترجمة نانسي قنقر تشلي موسيقى